Teh mami itu anak jania. Hai. Oh, ya teh di belah mana nih? Ya teh sebelah sini sebelah. Boleh makan. Boleh makan. Oh. Anak sama Ali nih. Oh, hidup belakang. Oh, belakang. Mana sama Limi? Pak Limi? Oh, nak pergi lah. Apa lah. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'in. Wala hawla wala quwata illa billahil al-azim. Jadi kita nak niat umrah. Eh, nak niat umrah. Bila kita niat sudah siap, maka ada mahzurat. Benda hak kita kena jadi patah lagi ke pagi. Supaya kita royak semua deh. Iaitu satu, orang tina tak boleh tuduh muka. Orang tina tak boleh tuduh kepala. Eh, lepas tu pula, tak tangan tak kepala tak apa, tapi tuduh tak boleh. Eh, tak pakai kofazin, tak pakai sarung tangan tak boleh. Eh, sarung tangan tak boleh. Lepas tu sekat ni deh. Lepas tu? Orang tina apa? Orang tina ada masalah apa orang jatuh deh. Orang jatuh, lepas tu pula, token tak boleh, seluar dalam tak boleh. Deh, lepas tu pula, bisurah? Bisurah eh. Lepas tu dah tak leh apa ni tak leh. Dah. Kita niat dululah. Ah niat dah. Untuk diri dah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni uridu al-umrata fayassir hali wa taqabbalha minni. Nawaitu al-umrata وأحرمت بها لله تعالى لبيك عمرة ingatlah hati saja aku niat umrah dan ihram dengannya kerana Allah taala labbaik umratan deh kali lagi saja aku Allahumma inni uridu al-umrata fayassir hali وتقبلها مني نويت العمرة وأحرمت بها لله تعالى لبيك عمرة ingatlah hati saja aku niat umrah dan ihram dengannya kerana Allah taala dalam hati lah tu wallahu alam teh semua orang labbaik Allahumma labbaik لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك oh kali apa nih kata apa lepas tu ingat nak kata ni bapak bunne boleh ni bolimo hati bolimo biar tak bolimo bolimo, tahu tak kereta? Duduk mana? Bonne. Naik bonne deh. Naik supaya saat ni deh. Lepas tu masuk kelum live meeting tak kira. Nak ngajar lagi deh. Masuk kelum live meeting deh, insyaAllah. Tak apa. Ketuk. Tak apa. Ada apa salah apa? Nanti apa ngajar tak kereta? Ngajar kelum lain meeting insyaallah. Ingat bu. Niat lakarah. Niat lakarah. Niat lakarah. Niat lakarah.
ABC, ABC. Eh? Ya. Saya hok tebus lipat sat ni. Tapi itu biar tinggal yang masuk jamai. Nama apa? Kita tak yakin. Nama tak tahu ke tak nama apa ya boleh lalu. Apa ya tunggu ya tunggu. Mari tu mari tagih tak ikut lah kita nanti. Dak Ustaz Ali Minggi cari dah ke? Tak apa apa. Dah aja. Ni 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 tu. Pacu. Hai, satu gimai-gimai awak. Gimai. Kena. Tak ada hakah. Oh, tak boleh hakah ni. Pak kena tak beli. Beli dah jual kok no. Oleh sanon. Ah tak apa. Ki beli lain tu. Ha. Tak ada nak ambil tadi. Tak ada hakah dah, ada hakah kasut ni alih. Dia nak kata lu. Dia nak kata lu mana? Kata mana? Tidak ijak tu ambil alih. Ah, Limeng ada lagi. Cek-cek tengok. Eh? Kata masa yang ambil sore. Apa tu? Bomo itu. Bomo dah lakai. Mek tu siap akar dah. Apa ni niat akar dah? Bomo niat lagi. Kita niat lakar, kau ni niat lakar. Niat lakar. Ha, pastu apa niat? Biar biar tak niat lagi. Jangan sah. Ah, tak niat lagi. Tak niat lagi bagi. Biar tak niat lagi. Niat lagi ni. Niat lagi. Niat lagi. Niat lagi. Ya niat dah apa? Niat lagi. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma, Allahumma inni uridul umrah. Uridu umrah. Fayassir hali. Fayassir tahali. Wa taqabbalha minni. Wa taqabbal. Nawaitul umrata. Wa ahramtu biha. Lillahi ta'ala. Labbaika umratan. Labbaika. Ingatlah hati saja aku niat umrah dan ihram dengannya kerana Allah Taala. Lah tidak. Ni masuk dah jadi ihram lah. Ha, insyaAllah. Apa ni? Niat dah? Niat dah? Tak niat lagi? Niat lagi? Mayat dah ni. Niat lagi? Ni niat lagi? Niat dulu, niat dulu. Ha? Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahumma. Allahumma. Inni. Inni. Uridu. Uridu. Al-umrah. Al-umrah. Fayassir hali. Fayassir hali. Wa taqabbalha minni. Fanha minni. Nawaitul umrata. Nawaitul umrata. Wa ahramtu biha. Wa ahramtu biha. Lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Labbaika umratan. Labbaik. Labbaika umratan. Labbaika umratan. Chaniyan. Chaniyan. Krong ihram. Krong ihram. Umrah. Umrah. Fi Allah ta'ala. Fi Allah ta'ala. Na chaina labbaika umratan. Labbaik. Labbaika umratan. Ha. Pasti pi lagi. Niat. Ah, tukullah, tukullah. Tukullah. Ah. Alhamdulillah. Kecil tak kata tak sih tanya niat, aku tak niat. Ngomong. Eh. Niat lagi. Niat dah. Dah lagi. Ah, kalau itu lagi. Niat lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Niat lah sini lah. Ah, niat. Baca sunat tunggu dulu. Ya sunat lapa. Allahumma. Inni. Uridul umrah. Fayassir hali. Fayassir hali. Wa taqabbalha. Wa taqabbalha. Minni. Nawaitul umrata. Nawaitul umrata. Wa ahramtu biha. Wa ahramtu biha. Lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Labbaika umratan. Labbaika umratan. Saja aku niat umrah dan ihram dengannya kerana Allah Ta'ala. Ha? Eh, sudah. Hati, iyalah hati dah. Sama. InsyaAllah, alhamdulillah. Cik-cik dah kata. Eh, nah. Ya? Kasa kira yo, nan. Aha, cai yo boleh buat payung nama ni. Apa-apa mari nama. Apa kita tak tinggal tak lagi kata. Selagi tak cukup ke tak lagi. Kok mah apa 30 ni? Alimi 45 dah, apa 45 dah? Ada lagi lah ke? Niat lah ke lagi? Ni agi eh. Eh, lama tu umur PE kita. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Allahumma. Inni. Inni. Uridul umrah. Uridul umrah. Fayassir hali. Fayassir hali. Wa taqabbalha minni. Wa taqabbalha minni. Nawaitul umrata. Nawaitul umrata. Wa ahramtu biha. Wa ahramtu biha. Lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Labbaika umratan. Labbaika umratan. Saja aku niat umrah. Alih hati dan ihram dengannya kerana Allah Ta'ala. Labbaika umratan. InsyaAllah, duduk lah RR dah. Tagi masuk kelum dah. Nak ngajar tagi. Lepas tu biar kita si. Habis dah. Tak dah dah. Labbaik Allah. Enak kata biar ni. Labbaik. Kali apa dah? Kali-kali labbaik.
Start to examine. Ano, check dah. Buka hari ni. Tengok. Afif. Ni Intan, ni hak kita ni. Afif, dah. Ni buat ni. Buka ni. Satu. 55. Ada, kita dah puas dah. Ano? Nak bila? Aduk-duk kita nak bila tengok dah. Okey. Tak duduk rumah. Niat dah nak. Niat dah. Sini orang panggil biar Ali. So, 3 sini. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Apa? Naik kereta lupa. Terus sini. Ya tak, sini. 20, 21, 22, 23, 24, Bapak, kamu nak datang. 24. Empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas. Sini tak sangat ya? 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Mari duduk. Agak mana? 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Gane ke 7, ke 8, ke 9. 40, 1, 42, 43. 45. Nah, dah. 45. Ya, 45 ke 46. 45. 45 boleh. Kau boleh. Atlah kesuk tu nak campurkan. Dah. Nanti stabil lagi. Lagi. Alih. Dah, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. 11, 12, 13, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Oke, alhamdulillah. Dah, 10. Alhamdulillah, dah. Lain duduk ihram dah. Taki masuk belum dah, insyaAllah. Oh, sini tak nak masuk dah. Dah, ni mau kereta lain nak ngajar. Awak akan pika susu. Tanya pula. Nak tanya apa? Ni buat nak tujuh dah. Dulu kita beli dah. Ah, tak apa. Tak apa. Yang dipakai begini. Pakai sarung. Kofazain. Hai. Ais cipu. Loh tak nak. Kau parah tak sini? Kau parah tak? Kau makan. Pakai ubah. Alih-alih. Buang pakai ubah. Kita pakai ubah yang pagi. Kamu? Pakai air limon apa? Kalu-kalu apa? Nanti lu. Nak air lah ni? Apa-apa nanti lu? Bayi nak khidmat apa? Kau ubah. Alih-alih. Ah, buat tak kau pak itu kau. Eh? Agak. Tak apa, dia buat tak kau kan jam di. Tak ninggi tu buat kata India tu. Oh. Waktu nak masuk bila kau kata ni.